semua baju-baju bagi yang berlaku menggawai tau na. Nah, ya. Sekarang lala aku. Ini juga aku selekat dua. Tau. Nak ja. Okey. Okey, terima kasih, selamat gawai. Selamat gawai semua. Mali, orang kau gawai. Ada orang kau serius sama, orang kau gawai. Nah, mali, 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 orang kau gawai. Okay. Okay, dah. Buruknya nah. Puh. Takut orang jalan mendaknya lagi. Okey, selamat gawai semua. Selamat niti daun 2023. Okey. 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 Akak gum cana datai. Begawai ngau S namanya niti daun. Oh. Takut ku mendaknya nah. Ai nak bau nah. Hari ini penatai nak bau tau? Hari Persatuan Ngasih. Oh, Persatuan Ngasih ya? Okey, okey. Nah, nama ini bau nyanyu lari dah. Oh. Oh, okey. Terima kasih. Selamat gawai hari Akai Agum Cana. Tahu dia pedak, pergilah. Okey. Okey. Okey, terima kasih. Okey, sama. Oh, nak boleh. Okay. Oh, cantik-cantik balau cok ke to. Nah, meriah mai gawai na. Untuk belalai petang dok. Okay, selamat gawai semua. Ini daripada mana peserta ni? Ari, Ari, Kenya, Miri. Oh, Miri Belaga, okay. Tahu campur, eh? Okay, selamat gawai semua. Eh. Dari mana ini? Persatuan Lakiput Sarawak. Dari Miri ya? Miri. Okey, selamat gawai semua. Boleh tengok di YouTube Akik Agum Channel. Okey. Ya, jangan lupa tengok dan tonton. Okey. Okay, terima kasih. Start to talk.
Atau, atau, bingung bang kambing. Kita siap. Okay, aku maging laban. Okay, bye. Serakup induk Dayak. Just now we.
Thank you.